Kata ada umat Islam dijaga oleh musuh-musuh kita. Sudahlah mereka jaga. Mereka mencoba-cobakan negeri mula untuk dibahagikan tentang kekuatan mereka. Ada negeri Islam yang satu berjati. Ada yang satu berjati. Yang satu berjati. Yang satu boleh Belanda. Yang satu boleh Siap. Kita ada oleh kita dan kita. Tetapi agama Islam tidak berhenti. Yang menghidupkan agama Islam kira ulama-ulama dan pemimpin-pemimpin. Penumbuhan satu Islam terdapat. Saling mempersatu adalah menyambung perjuangan untuk mengajak umat Islam kembali semula kepada kita. Bukan dengan sejajar. Pemimpin dan ulama kita tidak menjelaskan. Di tanah air kita ini, ramai ulama-ulama dan pemimpin-pemimpin Islam. Termasuk raja-raja yang ditahan dan dibunuh oleh sejajar. Tuan-tuan, tuan-tuan Jumaat Atas dibunuh di Kelantan. Dan peristiwa yang terkenal di Terengganu, peristiwa Terengganu 40 orang syuhada gugur. Tuan-tuan dia orang dikubur dibuat sama-sama. Raja Abdullah Sultan Tengok dibuat ke sekolah sikit. Datuk Mahathir dan Datuk Nabi dihukum gantung. Datuk Rahman dan lain-lain dihalau dari negeri Mahat. Perjuangan mereka ini bukan perjuangan kali sukaikan. Bukan perjuangan kerana nak lawan masyarakat. Perjuangan mereka adalah perjuangan kita. Tetapi anak-anak kita di sekolah dibodohkan dengan pengajian sejarah yang melindungi. Menutup peranan Islam dalam perjuangan. Perjuangan Parti Islam tercapai untuk menghidupkan semula, mengajak umat Islam kembali kepada pemerintahan Islam. Sebagaimana yang diajar oleh Allah dalam Quran, yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi malangnya kebanyakan orang Islam jahil. Tak tahu dalam perkara agama. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, la yunqadanna urwatul Islam urwatan urwatan. Fa kullama intaqadat urwatun tashabbata an-nas billati taliha. Fa awwaluhunna naqada al-hukm wa akhiruhunna as-salat. Yang bermaksud tali yang mengikat ajaran Islam dirombak satu demi satu. Apabila satu ikatan dirombak, manusia akan bertawuran dan mereka berpegang dengan simpulan yang masih ada. Simpulan yang pertama yang dirombak ialah ajaran yang berkaitan hukum dengan pemerintahan politik. Ini dirombak. Dan yang akhir dirombak ialah semayang. Hari ini semayang masih ada lagi. Tapi belum kiamat, semayang juga dirombak. Kita sedang menghadapi zaman orang Islam merombakkan ajaran yang berkait dengan politik hukum pemerintahan, menyebabkan berlakunya ketegangan, bekal berlakunya peristiwa memaling kerana ketegangan. Di kalangan orang UMNO, orang Islam juga mengaku Islam tapi menghina hukum Islam kerana jahil, kerana tak tahu. Politik tak ada dalam Islam. Kalau mereka dengan hukum Islam, huru-hara. Mereka dengan hukum Islam, banyak orang kudung kena kerak tangan. Mereka dengan hukum Islam, banyak tangan dipotong boleh buat sup. Mereka dengan hukum Islam, tak cukup batu nak buat jalan raya, melontar orang berzina. Ini cakap-cakap yang merosakkan akidah. Yang merosakkan iman. Kita harap mereka yang cakap ni jahil. Kalau jahil,
berdosa saja. Tapi kalau tak jahil, murtad, keluar daripada agama Islam. Tanggungjawab kita menegakkan perkara ini. Sehingga dalam tahun 70-an, Jabatan Perdana Menteri Bahagian Agama mengeluarkan sebuah kitab yang bernama Mustika Hadis. Mustika Hadis ini bukan orang PAH yang buat, Jabatan Perdana Menteri. Ulama-ulama di Jabatan Perdana Menteri, di antaranya almarhum Mufti Kelantan, Datuk Ayu Maknoh, Datuk Ismail Yusuf, Syekh Abdullah Basmeh, tokoh-tokoh ulama di Jabatan Perdana Menteri mengarang kitab Mustika Hadis. Dalam kitab ini menegakkan akidah dan memberitahu jangan bercakap. Kalau bercakap hina hukum Islam, bukan saja perkara yang wajib, perkara yang sunat pun kalau hina menyebabkan terkeluar daripada agama Islam. Ini satu. Yang keduanya, patutnya kita orang Islam ni jadi contoh pada orang yang bukan Islam. Contoh yang baik. Memerintah dengan adil. Memerintah dengan baik. Kita tak sama dengan penjajah. Bila penjajah sudah balik, orang putih dah balik. Kita orang Islam yang memimpin. Melayu Islam memimpin. Waktunya orang Melayu ni molek. Tunjuk contoh Islam yang baik. Tapi kedaluh Allah serupa juga. Berjudi serupa juga. Rasuah tu. Ini bukan ajaran Islam. Maka kita Parti PAH menasihatkan mereka. Jangan buat begini. Balik kepada ajaran Islam yang baik, yang adil. Meretoh dengan Islam. Kita nasihat, dia lawan. Degil juga. Sehingga jadi tegang. Jadi balok. Dan dia menuduh kita kafir-mengkafir. Kerja kita nak mengkafirkan orang saja. Bukan mengkafirkan orang. Nak menyelamatkan orang daripada kufur. Ini tanggungjawab kita. Nak hukum mengkafir ini, hakim di mahkamah. Dalam bab murtad. Kita memberitahu, jangan cakap begini, jangan kata begini. Kalau kata politik suku, punuh agama kita. Ini bukan PAH yang kata. Mufti Turki, Syekh Mustafa Sabri, kata dalam kitab dia. Kalau cakap begitu, rasuah akidah. Mufti Arab Saudi, Syekh Rabi' bin Abdul Aziz bin Bahar, Yusuf Al-Zawi, dalam fatwa dia. Jangan cakap, tak boleh. Tapi yang menurut dia juga. Berbadak. Bila dia teriman, yang bercakap laksanakan hukum Islam, jadi wahara, jadi teriman semayang. Macam mana orang nak belakang, nak semayang di belakang dia? Dia hina hukum Allah Ta'ala. Jadi kacau di kampung. Kita sedar, mereka bercakap ni kerana jahil mereka. Kerana mereka tak tahu. Timbul ketegangan, perbalahan, ceramah-ceramah kita diganggu. Pihak boleh dipaksa berlawan dengan kita. Pihak boleh dipaksa berlawan dengan kita. Tuan Ali Omar, bekas ketua boleh negara, atau wakil, berjumpa dengan saya. Oleh kerana kebetulan, tak ada dengan kitab Mustika Hadis, almarhum Datuk Asri suruh saya tulis sebuah kitab Bata-Bata Iman dan Kumpul. Saya tulis kitab Bata-Bata Iman dan Kumpul yang macam mukadimah akidah Muslim ini. Yang dicetak sampai 20 kali cetak. Percetakan, dia nak meniaga buku, meniaga lah, meniaga. Yang pentingnya, kita nak sebar ilmu kepada orang. Maka dia sebar dengan luas. Kepada masyarakat. Orang-orang UMNO pun baca. Semuanya baca. Tuan Ali Omar, Ketua Pulih Negara masa tu, atau wakil berjumpa dengan saya. Wakil dia ialah Datuk Yassin Jaafar. Abang pada Datuk. Ha? Datuk Kemeni Kamarin Jaafar. Wakil Rakyat 44. Dia seorang pegawai tinggi pulih berkeamat. Jumpa saya di Terengganu. Dia sampaikan salam Tuhan ni.
Minta Pak ni jangan tegang dengan UMNO. Jangan tegang. Saya kata minta UMNO jangan hina Islam. Jangan hina hukum Islam. Kalau awak hina hukum Islam, kata laksanakan Islam huru-hara, kerak tangan jadi kudung habis orang. Boleh buat sup. Ini ada ustaz yang cakap ni. Kalau laksanakan hukum Islam, banyak tangan kena kerak boleh buat sup. Dia boleh buat main-main hukum Islam. Ini hukum Allah. Bercakap molek sikit. Jangan menghina hukum Islam. Kemudian bila mingguan Asia Week daripada Hong Kong, temu ramah dengan saya masa tu tahun 83. Dia tanya saya berkenaan dengan krisis kafir-mengkafir PAH dengan UMNO. Saya rasa bukan masalah kafir-mengkafir, masalah ilmu, bata-bata iman dan kufur. PAH bersedia untuk bermuzakarah dengan UMNO. Kita mesti muzakarah dengan UMNO. Muzakarah ni makna berbincang. Dalam PAH ada Dewan Ulama, ada Majlis Syura Ulama. UMNO ada Biro Agama dia. Kerajaan ada mufti-mufti dia. Panggil kalangan ilmu ni, kita muzakarah, kita bincang secara ilmu. Lalu Asia Week, Sio, temu ramah ni. Dan Dr. Mahathir melentik. Dr. Mahathir cabut PAH kelima. Seorang pun berlupa. Masa tu kami di Mekah. Pimpinan PAH pergi ke Mekah. Oleh Sarawak di Mekah, Turin Aziz di Mekah. Semua di Mekah tinggal Ustaz Hasan Syukri almarhum. Ustaz Hasan Syukri jawab, PAH sedia berdebat dengan UMNO. Apa saja. Apa saja tajuk, boleh dia berdebat. Kami berbalik. Ramai-ramai. UMNO buat keputusan. Tajuk debat, PAH tuduh UMNO kafir. Dia buat tajuk. Patutnya jangan buat tajuk. Dia buat tajuk. Bila pemerintah berjumpa dengan kami, kami kata, PAH tak apa. Pakai tajuk pun tak apa. Kemudian, UMNO buat kenyataan, debat satu jam. PAH tak apa, satu jam pun. Syaratnya debat tu siar dalam TV. Secara langsung, RTM siar. Rakyat boleh lihat seluruh negara. Macam debat yang berlaku di Amerika, di England. Bila pilihan raya, calon-calon presiden berdebat. Kita minta siar secara langsung. UMNO kata tak apa, boleh siar secara langsung. Dia lantik. UMNO jadi pengerusi. Dia ingat kita tolong. Mari berjumpa dengan kami. Kami kata tak apa, UMNO jadi pengerusi pun tak apa. Kami sanggup. Dia tetap tarikh. Tahun 84, saya tak ingat hari bulan ni. Tahun 84, belum memasuk lagi. Belum pada berlaku mati. Belum debat, mari rombongan berjumpa dengan kami. Rombongan yang diketuai oleh almarhum Dr. Rauf, Rektor UIA, bersama dengan Profesor Ahmad Ibrahim. Ahmad Ibrahim ni orang PAS. Profesor Ahmad Ibrahim. Pensyarah-pensyarah UIA, pensyarah UKM, wakil berabin, wakil daripada persatuan mahasiswa Timur Tengah, wakil persatuan pelajar, berjumpa dengan kami di Pejabat Agung PAS. Sekarang ini Pejabat Harakat, Pejabat Agung Lama. Mereka minta supaya debat dibatalkan. Kami kata bukan kami minta debat, Dr. Mahathir minta debat. Biar dia lah yang batal. Dia yang batal. Kan dia yang minta debat. Bukan kami. Dia yang tetap tarik. Dia yang batal. Kemudian